So hari ni kita nak continue dengan kita punya kelas. Hari tu minggu lepas kita dah tengok sedikit tentang kita punya history of kita punya audio. Okay, kalau you guys masih remember yang kita ada belajar tentang kita punya waveform. Okay, yang kita ada graph yang ada crest, valley dan juga period. Lepas tu kita ada belajar sedikit history tentang kita punya medium, storing medium lah. Bermula dengan Vinyl Records. Lepas tu kita ada kita punya kaset. Lepas tu kita ada kita punya mini disc. Dan last kali kita ada kita punya MP3 lah yang kita guna sekarang ni. Alright, okay. And then lepas tu kita ada sentuh sikit berkaitan dengan kita punya audio punya file. Okay, ada 5 itu. Kita ada AAC, kita ada AIFF, kita ada MP3, kita ada WMA dan kita ada satu lagi apa? Siapa ingat? AIFF, AAC, MP3, WMA, Windows Audio Media. Satu lagi adalah AAC dah. Windows juga ada bermula dengan WMA dah. WMV itu video. WAV. Dah WAV, wave, betul. Sorry, betul. Wave, WAV. Okay. Alright, okay. So hari ni apa kita nak buat? Right, so apa hari ni kita nak buat? Kita dah tengok kita punya historical of kita punya audio. Kita dah tengok kita punya equipment yang dulu. Right, okay. Now kita nak tengok kita punya sedikit recording equipment. Okay. Kenapa kita nak tahu tentang kita punya recording equipment? Sebab apa? Sebab dia adalah satu bahagian yang sangat penting whenever kita dealing dengan kita punya audio lah. Okay. Even though dalam kita punya kelas lab kita banyak akan focusing on pada macam mana nak creating songs ataupun nak buat lagu, tapi dalam masa yang sama kita juga akan buat kita punya voice recording. So bila kita nak buat voice recording, apa-apa recording secara external, okay, so kita kena ada a very good equipment lah. So there was a few equipment yang at least minimal you guys kena belajar dan you guys kena tahu apa function dia dan sebagainya, supaya nanti the next time whenever bila kita nak buat kita punya voice recording ke ataupun kita nak buat external recording ke dan sebagainya, macam mana you guys tahu which hardware yang you guys kena guna dan which one can produce a very good result. Alright, okay. Alright, so saya akan share saya punya tab. Alright, okay. Right, okay. So hari ni kita nak tengok kita punya audio equipment setup. Alright, okay. So basically dalam kita punya audio, bila kita bermain dengan audio, macam saya bagi tahu, kita akan ada 3 bahagian. Kita ada input, kita ada output dan kita akan ada kita punya visual, okay, yang kita punya sound wave tu. So yang the main thing kita nak tengok hari ni adalah kita nak tengok kita punya input dahulu. Alright, okay. So input kita hanya datang daripada satu source sahaja, iaitu mikrofon. Ini jikalau kita nak record benda yang dalam bentuk manual. Manual seperti benda-benda yang di luar, bukan kita create menggunakan digital to digital. Macam minggu lepas bila kita buat dalam lab yang kita masukkan kita punya tone music, kita buat music tu, itu kita buat digital to digital. Maksudnya kita menggunakan perkakasan digital, kita input secara digital kepada kita punya software. Tapi penggunaan mikrofon adalah di mana kita nak record benda yang dalam bentuk manual. Manual adalah seperti kita punya suara, kenderaan punya suara ataupun bunyi-bunyi yang memang tak ada, boleh dicipta menggunakan secara digital ataupun elektronik. Okay, so
kita punya main focus hari ni adalah more on kepada microphone. So there was a lot of microphone punya types yang ada dekat market. Ada setengahnya maybe pernah you dengar, ada setengahnya maybe pernah you tengok. Okay, dan you guys tahu what kind of microphone. Tapi ada juga setengahnya mungkin okay, these are the first time yang you dengar, and then the first time yang you guys nampak microphone yang ada lah. Alright, okay. So the first microphone yang kita nak tengok adalah dikenali sebagai Omni microphone. Okay, Omni. Alright, okay. So microphone ni diconsider sebagai the simplest microphone yang ada dekat dalam market. Okay. So kalau Omni ni macam for example kalau kita pakai microphone biasalah, yang microphone yang orang ada dekat masjid yang orang azan, ataupun microphone yang awak tengok ada orang buat majlis-majlis dan sebagainya, itu adalah microphone Omni. So apa microphone Omni ni buat? Kenapa dia panggil Omni? Sebab dia ada single directional saja. Single directional maksudnya dia akan capture pada depan saja. Okey, pada depan microphone di atas tu yang hitam tu cover, dia akan capture kat situ, dan dia punya pola penangkapan suara dia sangat-sangat kecil. That's why apabila orang bercakap menggunakan microphone ni, dia akan letak sedekat mungkin dengan dia punya source of sound lah. So mulut tu dekat dengan microphone. Kalau kita letak jauh sikit, so microphone tu takkan boleh capture. Okay. So ini adalah the simplest microphone yang ada dekat dalam market. Okay. Dan memang sangat-sangat senang lah untuk kita guna, sebab dia tak ada perlu orang kata a very fancy punya setup. Okay, just you cucuk dekat mana-mana amplifier ataupun you cucuk dekat mana-mana equipment you rasa you guys nak inputkan dia, dan automatically boleh guna. Sama jugalah macam kalau kita tengok dekat masjid tu, cucuk-cucuk dah boleh pakai. Okay, orang pergi yang dekat kenduri tu pun cucuk je wire tu, ataupun yang ada wireless punya version tu dah boleh pakai. Okay, simple as that. Okay. Dan because of the simplicity dan ramai orang nak menggunakan dia, the price tak adalah semahal yang macam mana kita anggaplah. Okay, so kita boleh dapatlah benda-benda ni, this type of microphone dekat mana-mana kedai elektronik ataupun kedai elektrik, okay, dengan harga yang murah lah. Okay. Dan selalunya bila kita bercerita tentang harga, it depends on what kind of brand yang kita try to purchase. If you are planning to purchase a very high-end punya brand, dan possibility the price going up is a bit a bit expensive lah. Okay, akan jadi lebih mahal lah. Okay. So kalau you guys cari yang normal punya brand dan sebagainya, you guys akan dapat yang murah lah. Tapi tengoklah dia punya realityness of that microphone. Selalunya kalau yang ada brand tu, dia berkemungkinan akan produce a very good a very good voice dan juga input. Bad punya microphone maybe akan ada something noise dan sebagainya. Alright, okay. So benda ni real adalah kenapa saya kata price for microphone tu sangat-sangat important juga, ataupun brand lah. Sebab there was a certain artist yang dekat Malaysia ni, whenever they do dia punya performance, dia orang tak pakai microphone yang telah disediakan oleh pihak penganjur lah. Katalah macam for example kalau kita ada jom heboh ke, konsert ke dan sebagainya, kalau ada artis-artis yang datang ni, there was a few artis kat Malaysia ni, kalau dia orang pergi ke diorang punya tempat, memang dia orang akan bawa dia orang punya own microphone. Dia orang tak akan pakai microphone yang di-provide oleh pihak penganjur lah, tempat lokasi tu dan sebagainya. Kerana apa? Sebab microphone dia orang tu memang telah ditunekan untuk menepati dia orang punya suara lah. Okay. Contohnya for example Datuk Siti Nurhaliza, Anwar Zain, Ziana Zain, lepas tu ada few artis lah, yang mana apabila diorang pergi ke tempat performance diorang untuk perform, diorang memang akan bawa mikrofon sendiri. Diorang jarang lah menggunakan mikrofon yang memang dah siap ada, sebab mikrofon diorang tu memang dah well tuned untuk capture the best of diorang punya voice. Okay. So memang adalah. So mikrofon ni kalau you guys boleh tengok dekat market, semahal-mahal RM1,000 untuk satu mikrofon pun ada. Okay. Semahal-mahal RM2,000 untuk satu mikrofon pun ada. Semurah-murah RM30 untuk satu mikrofon ni pun ada. Okay. Tapi the most important things yang kita kena tahu, ini adalah the simplest microphone yang kita ada. Sebab apa? Kita boleh on, kita boleh terus direct cakap. Okay. Tak ada nak kena set up apa benda lah, dan senang untuk kita dapatkan dekat mana-mana. Alright. Okay. So ini adalah mikrofon pertama yang dikenali sebagai Omni microphone. Okay.
Alright, so Omni microphone ni dia boleh datang dalam pelbagai bentuk. Tak semestinya macam yang kita duk pakai lah. Okay, yang kita duk pakai untuk menyanyi atau bercakap. Yang kalau awak tengok pada gambar rajah pada sebelah kiri tu, itu adalah Omni microphone yang dalam berbentuk recording punya format. Okay, recording punya format adalah yang di mana sebelah kiri tu dia akan menggunakan mekanisme recording lah. Sebenarnya itu adalah voice recorder. Dan dia punya type of microphone dia adalah Omni microphone, tapi dia ada dua directional. So dia ada X dan dia ada Y. X dengan Y tu maksudnya dia ada dua input lah. Okay, so apabila kita record menggunakan microphone tu, dia akan bagi kita depth of sound. Depth of sound tu maksudnya kalau kita cakap sebelah kiri, kita akan dengar sebelah kiri saja. Kalau kita cakap ke sebelah kanan, kita akan dengar sebelah kanan sahaja. Okay, berbanding dengan mikrofon yang sebelah kanan ni, awak cakap dekat mana-mana direction tu, awak akan dengar dua-dua telinga awak ni akan balance. Dia tak akan ada siapa, dia ada satu input sahaja. Alright, okay, itu perbezaan lah antara mikrofon-mikrofon yang ada. Alright, okay. So far okay, boleh? Boleh. Alright. Yes, sir. Okay. Boleh, sir. Okay. Okay, yang kedua. Yang kedua adalah mikrofon yang dikenali sebagai cardioid. Alright, okay, cardioid microphone. Okay, so cardioid microphone ni adalah mikrofon yang sangat-sangat sensitif dia punya pick up sound dia. Okay, pick up sound dia maksudnya dia memang betul-betul sangat sensitif. Dia letak dekat depan. Okay, dan dia selalunya digunakan apabila kita nak buat recording. Right, okay. So dia akan capture dekat bahagian depan sahaja dan dia sangat-sangat sensitif. Sangat-sangat sensitif. Kalau macam for example apabila kita berbisik, dia akan boleh capture kita punya suara kita berbisik. Itu dia punya level of cardioid punya mikrofon lah. Okay. So gambar yang ditunjuk tu bukanlah itu dikatakan sebagai cardioid mikrofon. Jenis mikrofon yang tu adalah dikonsider sebagai cardioid mikrofon. Cardioid mikrofon ni ada pelbagai jenis lah. Okay, rupa dia. Okay, rupa dan bentuk. Tapi bila kita sebut pasal cardioid tu, dia punya features dia adalah dia punya sensitivity apabila kita nak menggunakan dia punya mikrofon. So, apakah situasi yang sesuai apabila kita nak menggunakan cardioid microphone? Selalunya cardioid microphone ni kita akan gunakan apabila kita nak buat studio recording. Kenapa saya kata studio recording? Sebab dalam studio recording tu kita memang kadang-kadang kita nak a very precise punya voice untuk kita rekodkan masuk dalam kita punya suara. Dalam kita punya software. Okey. Sebab kadang-kadang bila orang masuk dalam studio tu tidak semestinya dia merekod dia punya suara saja. Ada orang guna dalam studio tu dia nak rekod dia punya maybe for example sound effects, dia nak rekod dia punya foley dan sebagainya. So dia betul-betul perlukan satu mikrofon yang sangat sensitif. Dan apabila dia bercakap tentang studio bermakna dia punya bilik tu akan jadi kedap bunyi. So bila kedap bunyi memang dia akan dapat a very precise punya sound. Okay, whenever kita menggunakan cardioid. Okay, in terms of pricing dia depends sama juga macam brand. Ada cardioid microphone yang brand dia agak mahal, ada cardioid microphone yang brand dia agak murah. So you guys kena tengok juga dia punya pick up pattern dia macam mana. Alright, you guys boleh bagi tahu saya nak tahu pick up pattern dia macam mana. Dia ada Dewey ke, dia ada Omni ke. Okay, so ada macam-macam jenis pick up pattern lah. Okay, alright. So bila mikrofon ni dia ada pelbagai jenis pick up pattern, kita kena ensure tahu bahawa what kind of pick up pattern kita nak. So jadi kata macam for example gambar rajah ni, ini adalah boleh dikonsider sebagai cardioid microphone. So bila kita bercakap, dia akan masuk ke depan saja. So anything that bounce balik ke belakang masuk ke depan, dia tak akan capture. So maksudnya dia akan facing ke depan saja. Sebab kalau ada setengah mikrofon, apabila kita bercakap dekat dinding tu akan bounce balik sebab dia adalah pantulan. Remember yang the first one dulu saya bagi tahu, sound is about an isolation. Dia akan ada sound wave yang dia akan move air back and forth. Okay, dia akan bagi tahu So bila kita bercakap, dia akan keluarkan wave. Wave tu bila kena benda keras tu akan rebounce balik pada kita. So dia berkemungkinan akan masuk dalam mikrofon, normal mikrofon. Tapi dengan mikrofon ni tak, apa benda yang rebounce balik dia tak akan masuk. Dia akan masuk yang depan sahaja kita bercakap dengan dia. Alright. So kalau you guys tengok kebanyakan gaming punya mikrofon sekarang ni kebanyakan menggunakan pattern iaitu type of cardioid lah, yang di mana kita letak kat depan ni dia akan terima input daripada depan saja. So anyone from behind yang cuba untuk bercakap, input dia tak akan masuk.
Alright, okay. That's why kalau tengok sekarang ni yang kalau gaming punya mikrofon ataupun Cardiot punya mikrofon ni, you guys boleh tengok semurah-murah dekat DIY RM30 pun dah ada. Okay, very small, very cute punya mikrofon. Dia ada stand dan sebagainya, nampak professional. Dan semurah-murah RM30 you guys boleh dapat mikrofon. Cuma saya tak sure how good is that microphone sebab saya tak pernah beli dan saya tak pernah test. Jadi siapa-siapa kau ada yang beli tu boleh share experience lah, macam mana sound yang DIY punya mikrofon tu. Alright, okay. Okay, itu mikrofon yang kedua. Now mikrofon yang ketiga. Okay. So mikrofon yang ketiga ni dikenali sebagai shotgun. Rupa bentuk mikrofon tu dikenali sebagai shotgun. Kenapa? Sebab dia adalah panjang ke belakang. Okay. Dia adalah macam satu rod. Okay, rod panjang. Okay. Dan dia dikenali sebagai shotgun. Kalau kita tengok sama ke lah macam orang pegang senapang patah dan sebagainya. So apa features kalau kita menggunakan shotgun ni berbanding dengan yang mikrofon lain. Shotgun ni apa dia punya extra features adalah di mana dia boleh menangkap suara yang jauh. Okey, tadi yang kalau dua tadi tu dia akan pick up pattern ataupun sound yang berada dekat-dekat saja. Tapi kalau yang ni dia boleh capture untuk yang sound yang jauh. Okey, jauh tu tak ada jauh macam for example awak berdiri 100 meter dia akan boleh capture, tak. Dia takkan boleh capture 100 meter. Dia maybe for example 2-3 meter daripada kita. Bila 2-3 meter daripada kita, berkemungkinan benda tu dia boleh capture kita punya sound. Alright. Sekejap Okay. So dia boleh capture suara yang jauh. So kalau perasan kebanyakan orang-orang yang sekarang ni buat short film, kebanyakannya diorang menggunakan this kind of punya microphone lah, indie filmmaker. Kenapa? Sebab diorang nak capture suara orang yang berlakon jauh. Nanti saya akan cerita kenapa diorang menggunakan suara untuk orang yang capture orang berlakon jauh lah. Alright, okay. So microphone ni dia boleh capture dalam jarak yang jauh. Alright. So dia boleh capture dalam jarak yang jauh. Kemudiannya dia juga dia juga boleh eliminate sound yang berada dekat sekeliling. Maksudnya jikalau saya ada kamera, saya letak saya punya mikrofon, saya tuju mikrofon tu betul-betul pada muka orang yang bercakap tu, dia akan boleh fokus dan cakap pada muka orang tu saja. That's why kalau macam for example benda-benda yang mikrofon macam ni dia sesuai kalau kita nak bawa pergi konsert, kita nak ambil sound yang jauh dan sebagainya, kita boleh menggunakan this kind of punya microphone. Okay. So selain daripada tu, nama-nama yang orang kadang-kadang panggil, ada orang panggil shotgun, ada orang panggil boom mic, ada orang panggil reverse mic, ada orang panggil hyper cardiot. So ada nama dia, ada a lot of nama dia lah. So you guys nak kena tahulah which one yang tu. Tapi normal secara general orang akan tahu dia sebagai shotgun. Okay. So sama juga in terms of pricing, depends on what kind of brand that you guys try to pick up. Kalau you guys try to beli macam Rode, you guys try to beli macam brand Sennheiser dan sebagainya, it might gonna cost you a lot. Tapi kalau you guys cari yang a bit cheaper, murah-murah punya, ada, boleh you guys boleh dapat dalam semurah-murah RM30, RM70, RM120 pun ada. Cuma kita tak tahu how good is that microphone. Okay. Tapi nowadays, zaman saya beli dulu agak mahal lah, tapi nowadays sekarang dah murah. Even though small, okay, size, small in size, you guys boleh dapat sangat-sangat kecil. Adalah sebesar-besar macam
apa tu USB punya thumb drive tu, macam itulah saiz untuk yang shotgun ni. Kenapa? Sebab apa? Sebab shotgun ni diorang target untuk orang yang buat filem, filmmaking lah. So jadi bila kamera besar, shotgun besar, nanti mikrofon tu akan masuk dalam lens. So that's why diorang buat, this company buat ada yang small version lah. You guys boleh tengok. Tak silap saya ada one of the brand yang memang sekarang ni quite common orang beli, iaitu brand Boya. Okay, you guys boleh tengok satu jenama, nama brand tu brand Boya. Boya tu memang a very good company yang menjualkan mikrofon, a good quality mikrofon, tapi pada cheaper price. Kalau macam you guys plan untuk ambil Rode, memang you guys kena bayar mahal lah. Tapi dia punya quality tu memang no doubt lah. Brand-brand mikrofon macam ni lah. Okay. Right, and the last one, ini sample dia. Saya tunjuk dengan awak. Okay, ini sample dia yang di mana kita nampak dia punya mikrofon dia panjang lah. Alright, okay. Sekejap Okay. So kalau tengok gambar yang kamera bawah tu dia meletakkan shotgun lah. So kalau tengok kamera tu kamera besar, so dia letak shotgun tu mungkin tak masuk dalam lens lah. Tapi sekarang ni kamera dah kurang lah. Kamera dah tak ada yang besar-besar gabar-gabar ni. Kamera dah makin lama makin kecil, makin nipis. So kalau dia orang remain the same size of microphone tu, berkemungkinan mikrofon tu akan masuk dalam lens kita lah. That's why dia punya size dia makin lama makin kecil. Alright, okay. Okay. Lens pula. Mikrofon yang terakhir yang kita akan tengok hari ni dikenali sebagai lavalier. Okay, ataupun nama biasanya orang panggil sebagai clip mic. Okay. So ini adalah clip mic yang paling kecil sekali Okay, mic yang paling kecil dalam kita punya range of type of microphone lah. Okay. So dia paling kecil yang di mana selalunya dia guna adalah untuk kita buat movement. Okay, maksudnya kita buat movement dan kita nak ada recording punya sound. Katalah for example you guys ada 2-3 orang dekat dalam satu situasi, diorang tengah berlari ke, diorang tengah buat action movie ke dan sebagainya, and then you guys nak record diorang. So kita tak boleh menggunakan mikrofon yang tadi tu. Tak boleh menggunakan Omni, tak boleh menggunakan cardioid, dan tak boleh menggunakan shotgun. Shotgun tu possible boleh lah, tapi shotgun tu berkemungkinan suara dia tak begitu precise. Okay, so clip mic ni lah the only solution. Okay, kenapa clip mic ni only solution? Dia datang dengan dua type, satu jenis wired, satu jenis wireless. So wireless dia boleh pergi sejauh 100 meter daripada dia punya transmitter lah. Katalah saya kat sini, saya boleh pergi few blocks dan masih lagi saya akan boleh capture suara. Tapi jarang lah kalau kita nak buat rakaman untuk lakonan dan sebagainya, dia akan pergi few hundred. Even though kalau macam for example, kalau macam kita nak capture juga pun, kita boleh menggunakan untuk konsert ke dan sebagainya untuk kita capture lah. Supaya orang yang mengguna mikrofon ni dia boleh freely move. Okay, dia tak stuck. Kalau macam bayangkan kalau kita menggunakan mikrofon yang pertama tu kita kena pegang, so nampak macam pelik orang nak bercakap. Ataupun mikrofon yang satu tu tak sesuai sebab dia oversensitive. Dan takkan kita nak gunakan shotgun kan, kamera jauh, orang ada ramai, kita nak tembak shotgun, takkan kamera tu nak point kan. So the best way adalah kita menggunakan lavalier. Okay.
Apakah kondisi dan juga situasi yang terbaik untuk kita menggunakan lavalier ni? Kalau tengok dalam dia bukan cerita. Kalau tengok yang paling obvious apabila awak tengok pembaca berita. Okey, pembaca berita ada satu clip mic yang kita klipkan. Kenapa dia clip mic? Sebab kita pakai clip. So kita klipkan pada baju dia dan suara dia terus masuk ke dalam clip mic. Right, okay. So kalau tengok dalam action movie, dalam movie tu orang tu tak pakai mikrofon. Dia pakai mikrofon tapi dia masukkan dalam baju. Dalam baju tu sebenarnya ada mikrofon dan dia capture suara. Dia tak adalah macam for example bila orang berlakon tu dia ambil omni mikrofon dia letak kat depan ni. Tak ada. Bukan macam yang interview tak. Dia ada gunakan clip mic dia letak dalam baju. That's why kita boleh capture dia punya suara. Kenapa movie letak dalam baju? Kenapa dalam wawancara ataupun berita kita bagi mikrofon tu nampak? Siapa tahu? Saya nak tanya. Siapa tahu kenapa dalam movie kita letak mikrofon tu dalam baju, jangan bagi nampak. Tapi dalam berita ataupun wawancara dan sebagainya kita letak mikrofon tu kat luar, bagi orang nampak mikrofon tu. Siapa tahu? Sebab movie, kalau yang movie dia nak kasih nampak cerita tu macam real. Okey. So mic tu macam dia hide lah. Okey. Kalau nampak untuk yang apa tadi? Wawancara ataupun program TV tu? Itu nak menunjukkan dia ni as a sebagai host TV tu. Macam tahu. Macam itulah. Okey, betul. Kalau dalam movie kita sebenarnya tak nak menunjukkan mikrofon ataupun apa-apa related to kamera punya stuff pada kita punya movie. Sebab itu adalah movie. Okey? Bila itu adalah movie, kita nak orang nak tengok benda tu sebagai satu action, bukan satu benda yang memang orang set dan orang buat benda tu. Alright? Okey? So that's why kalau macam for example dalam movie tu kita akan cuba orang kata apa, cuba hilangkan rupa-rupa mikrofon tu, dan adalah macam cara dia orang buat lah. Okey, cuba hilangkan. Berbanding pula dengan TV, kenapa kita letak mikrofon tu dekat luar? Supaya orang akan tahu macam itu adalah orang tu yang bercakap, sound daripada mana, dan tak ada isu pun lah sebenarnya kalau mikrofon tu kalau kita letak kat luar. Right, okey, sebab orang akan tahu. Kalau kita letak dekat dalam nampak macam kosong sangat, so letak kat luar bagi tahu yang ada mikrofon dekat situ. Okey, itulah basically kita punya function of lavalier ataupun clip mic. So kita kena tahulah functional dia macam mana. So in terms of pricing juga, kita juga depends on what kind of brand. Boleh cecah ribu-ribu juga untuk clip mic. Sebab apa? Kalau kita ambil wireless, dia punya price agak mahal. Sebab dia nak kena buat transmitter dengan receiver. So dia ada transmit dengan receiving. Okay, so agak mahal. So you guys tengok, dan ada brand-brand lah. Ada Panasonic punya brand, macam dekat USAS kita ada Panasonic punya brand kalau kita pakai wireless. Kalau ada juga brand-brand lain, Sony pun ada buat wireless clip mic. Satu dia bukan dua tau. Dia satu saja. Satu mikrofon yang datang dengan transmitter dan juga receiver. Harga dia boleh cecah RM1,000 lah. Okey, termasuk lagi satu brand yang memang orang common pakai, iaitu Sennheiser. Sennheiser ni memang quite famous dalam industri untuk mikrofon yang macam ni lah, kita panggil clip mic ni, dan orang banyak guna because of dia punya quality audio tu. So memang kalau bila kita tak bercakap, dia memang flat, silent flat. Bila kita bercakap, baru sound tu akan masuk. Okay, ada setengah mikrofon kalau kita tak bercakap pun kita akan dengar bunyi buzzing. Dia boleh pick up. Tapi yang ni dia dead silent, kosong, tak dengar apa-apa pun. Okay, so bila kita bercakap, baru dia akan pick up kita punya suara. Alright, okay. So 4 jenis mikrofon. Kalau tengok kepada mikrofon ni yang untuk lavalier ni, okay, kegunaan dia juga sekarang ni kita macam ni sebagai tahu tadi, satu set dia datang tu adalah satu set bukan dua. Itu adalah dua-dua tu adalah sebenarnya satu mikrofon saja. Satu adalah untuk transmitter, satu adalah untuk receiver yang kita connect dekat kita punya audio mixer.
ataupun kita connect direct to kita punya kamera. Alright, okay. So bawah tu adalah gambar lelaki yang memakai clip mic tu dan kita clip dekat luar. Alright, okay. Yang di sebelah kiri tu adalah di mana sekarang ni clip mic, because of the usage of clip mic ni memang sangat-sangat meluas. So kebanyakan telefon pun dah start mula ada create apps untuk you guys boleh sambungkan you guys punya clip mic kepada you guys punya telefon. Kenapa? Sebab telefon ni dah boleh dikonsiderkan sebagai audio mixer ataupun recorder. So you guys boleh record you guys punya voice dan you guys akan dapat very precise punya suara dekat dalam you guys punya recording tu nanti. Alright, okay. Satu lagi, one of the microphone ataupun clip mic lah, saya boleh cakap consider sebagai clip mic lah. Clip mic yang paling murah yang memang ada sekarang ni, saya rasa ada dekat keliling you guys je, maybe you guys tak perasan, adalah apabila you guys ada yang headphone tu. Tahu tak yang headphone kalau kita beli telefon tu yang dia bagi percuma dalam kotak tu? Ada kan, dapat kan? Bila beli telefon dapat percuma headphone tu. Bukan headset tau, earphone bukan headphone, earphone. Yang ada yang kita boleh bercakap tu, yang ada satu tu. Ada dapat kan? Ada. Yang mikrofon tu yang awak dah pegang tu, yang awak dah buat semula tu, okey, itu adalah clip mic. Dan dia punya sound dia sebenarnya adalah lebih baik daripada mikrofon-mikrofon lain dan ramai orang tak tahu benda tu. Okey. Tambah-tambah lagi kalau you pakai yang Apple punya. Apple punya kan warna putih kan, ada Apple punya kan. Apple punya mikrofon tu by far is the best clip mic. Yang memang murah, beli telefon dapat percuma, itu memang tak payah you guys invest. You guys pakai je tu, you guys cucuk je. Make sure you guys punya komputer boleh detect mikrofon tu dan you guys boleh buat recording. You guys tengok dia punya sound dia, memang sangat-sangat precise. Ramai orang tak tahulah. Tapi bila kita guna tu nampak macam tak professional lah sebenarnya, sebab kita kena pegang macam ni kan. Okay. So dia ada pro and cons. Okay. Kalau you guys nak try tahu dengar macam mana, the best ke tak the best, you guys boleh grab satu, try to record. Dan you guys akan tahu dia punya sound dia macam mana. Ni saya tengok bila orang buat semula tu, dengan mikrofon setupnya, letak ni macam-macam kan. Okey. Ada mixer dan sebagainya. Bukan kata tak boleh, tapi sebenarnya sebab you guys buat recording dekat telefon saja, okey, bukan pakai setup besar, so pakailah seminimum yang boleh. Itu functionnya sebenarnya recording dekat telefon tu dibuat supaya kita boleh minimalkan kita punya usage of kita punya hardware. Okey. The less is more lah kalau dalam kita punya audio setting ni. Alright, okay. Okay, right. Sini adalah sedikit tentang gambar-gambar mikrofon lain yang ada. Okay, so ini adalah mikrofon yang ada yang setup lah, yang memang ada kat dalam market. Okay, yang kita boleh mount pada kamera, kita boleh tukar dia punya type of mikrofon. Kalau tengok yang belah kiri tu, itu tak silap saya dia adalah satu mikrofon keluaran daripada company Zoom. Okay, company Zoom tu. So yang the top of that recorder tu awak boleh tukar. Awak boleh pakai Omni microphone, awak boleh pakai shotgun microphone, awak boleh pakai cardioid microphone, dan awak boleh pakai yang satu lagi tu adalah jack. Maksudnya kita boleh sambung sound jack terus kepada tu, jadikan dia sebagai audio mixer. Okay. So yang lain tu secara standard biasalah. Okay, yang kita mount pada kita punya kamera untuk jadikan kita punya voice recorder. Alright, okay. So dekat sini saya nak tunjuk sedikit tentang kita punya brand-brand yang ada dekat market. Okay, you guys boleh tengok. Okay, the first one adalah brand Zoom. Ni saya tak tahu you guys quite familiar ke tak familiar. Normally yang kita kenal Panasonic, kita kenal Yamaha, kita kenal Roland, lagi kita kenal ROG. Okey. Lepas tu kita kenal lagi Pioneer. Okey. Those kind of punya brand lah. So this one of the brand dikenali sebagai Zoom. So dia keluarkan this kind of punya produk. Memang orang kata memang nak kata murah tak murah, tapi affordable. Dia affordable. Dalam masa yang sama dia memang menjaga quality of sound itself lah.
Memang berbaloi lah kalau you guys beli satu to be a part of you guys punya equipment setup lah untuk recording. Dan memang sangat-sangat berkualiti lah. Yang kalau tengok paling belah kiri tu, itu adalah paling murah. Dia punya harga dalam 400 lebih, okey, yang belah kiri tu. Dan dia punya sound quality dia memang A. Memang A ya. You guys boleh gunakan untuk record dan sebagainya lah. Manakala yang belah kanan tu, dia a bit expensive punya microphone. Dia ada pelbagai setup, pelbagai setting, dia ada function-function dia lah. Even though kalau tengok sebelah kanan tu pun, awak tengok dia punya screen pun ada color. So that's why berkemungkinan mahal lah. You guys boleh pergi ke website dia lah, Zoom, www.zoom.com. You guys tengok ada pelbagai jenis mikrofon ada lah yang dekat dalam dia punya company Okay. Alright, yang kedua adalah satu brand dikenali sebagai Shure. Yang ni pun saya rasa tak semua orang kenal company ni, Shure ni. Okay. Dia memang very high end punya company. Okay. So dia mengeluarkan earphone dan juga mikrofon. Okay. So yang dia punya, for the time being yang saya tengok hari tu, not really too much dia punya mikrofon. Tapi ini adalah one of a good punya sound punya company lah. Memang kerja dia memang buat sound saja. Okay, dia buat speaker, dia buat mikrofon and so forth so on lah. Alright, okay, you guys boleh check. Okay. And then ada satu lagi brand yang dikenali sebagai Bose, B-O-S-E. Pernah dengar Bose? B-O-S-E. Pernah dengar tak? Tak pernah dengar sir. Tak pernah dengar Alright. Okay. Bose adalah satu company yang memang diorang menghasilkan a very high end quality punya speaker, right? Okay, memang high end, very very high end. Okay, very very high end punya company menghasilkan speaker. Okay. Yang di mana dekat Malaysia ni ada satu je kedai yang jual speaker Bose. Kalau you guys nak pergi, you guys boleh pergi ke KLCC, you guys naik tingkat 4, tak silap saya. Dia bawah Petronas punya apa tu Sains, kan ada yang Petronas punya yang Sains tu. Ada bawah dia tingkat 4, you guys akan jumpa ada satu kedai tu, dia tulis BOSE. Dekat situ you guys boleh experience macam mana nak dengar dia punya sound system lah. Okay, tak silap saya dia punya speaker untuk dia punya tu saja dah boleh cecah dalam 11,000 12,000. Okay, speaker table yang awak beli laptop kan, dapat 2 speaker percuma tu kan. Dia punya speaker tu boleh cecah 11,000 ke 12,000. Alright, okay. So dia memang bagus lah, memang bagus. Itu no doubt a very good punya company, because of the company did produce a very good sound speaker. So apa yang dia buat, dia banyak collaborate dengan a very high end punya company skala. Okay, so macam dia ada collaborate dengan Land Rover. Kalau you guys tengok dalam kereta Land Rover, memang ada install dengan Bose, equip dengan Bose punya speaker. Okay, tak silap saya berapa, 14 biji speaker ke dalam tu. And then Nissan GTR, okay, Nissan GTR R35 pun equip dengan Bose sound system. Okay, and then dia ada few high end punya kereta lah yang banyak equip dengan this kind of punya speaker punya system. Alright, okay. So bila you beli kereta tu, you guys akan dapat speaker system tu jugalah. And then ada satu lagi brand. Nama brand tu adalah Harman Kardon. Saya tak tahu you guys pernah dengar ke tak pernah dengar. Pernah dengar tak Harman Kardon? Harman Kardon. Pernah ke? Tak pernah Okay. Tak pernah. Harman Kardon tu you guys check lah. Okay, Harman Kardon ni memang ada kat market Malaysia ni pun memang ada. Okay, Harman Kardon ni memang lama juga dia dah buat speaker. Memang lama gila buat speaker. Dan speaker dia memang sangat-sangat unik. Dan harga speaker dia bermula 2,000, naik kata lah 2,000 ke atas. Okay. Sama juga Harman Kardon ni because of dia memang produce a very good speaker. Banyak company kereta ni, car manufacturer ni, dia orang nak collaborate untuk letak dia punya speaker Harman Kardon ni dekat dalam dia orang punya kereta. So ada company yang high end lah. You guys boleh tengok dekat dalam Volvo ada, BMW ada, even though Mercedes Benz pun ada yang menggunakan Harman Kardon. Dia punya
Mini Cooper pun menggunakan Harman Kardon. You guys boleh tengok dan dia punya sound system dia memang beyond of you guys punya imagination lah. Harman Kardon ni. That's why bila kalau you guys nak try dengar, you guys boleh pergi kedai. Memang you guys boleh rasa different punya experience bila you guys mendengar Harman Kardon punya speaker. Memang lain daripada lain lah. Kalau you guys pergi ke Apple Store Malaysia kalau dekat KL kita ada machine. Kalau dekat paling dekat dekat Ipoh ni pun ada mesin juga, tapi saya tak tahu speaker Harman Kardon tu ada ke tak ada. Tapi tak silap saya dekat KL memang most of KL punya yang mesin punya yang kedai Apple tu, yang kedai Apple mesin tu memang ada jual speaker Harman Kardon. You guys boleh dengar dan you guys boleh test out. You guys boleh rasa sendiri dia punya bunyi dia macam mana. Bayangkan dia macam kedai, selalu kedai kan open kan. So walaupun kedai tu open, tapi bila speaker tu dekat dengan kita akan terasa macam speaker tu kita duduk dalam bilik. Walaupun di kawasan terbuka. Itu powerfulnya speaker Harman Kardon tu. Dia boleh create that kind of punya depth dekat dalam situasi yang agak luas. Nanti you guys boleh try tengok lah. Harman Kardon dan juga Boss. Dua jenis speaker lah. Yang lain-lain tu you guys dah biasa dengar. Saya tahu you guys tahu brand speaker Beat. Tahu Beat? Beat by Dr. Dre. Pernah dengar? Pernah dengar tak? Pernah tu. Beat by Dr. Dre. Lepas tu ada jugalah speaker-speaker lain yang adalah Attack Lansing, Sonic Gear. Lepas tu lagi apa speaker-speaker yang biasa-biasa tu lah. Yang saya sebut-sebut tadi very high end punya speaker. Dan you guys boleh tengok nanti dekat market nanti macam mana. Alright, okay. So far okay, ada soalan tentang kita punya mikrofon dan juga type of brand-brand mikrofon yang ada kat sini. Okay. Kita ada recap balik Omni microphone, the simplest microphone. Lepas tu kita ada Cardiac microphone yang the sensitive microphone. Lepas tu kita ada shotgun yang boleh capture sound yang paling jauh. Okay. Dan kita ada kita punya lavalier yang the smallest microphone yang boleh capture kita punya sound walaupun kita boleh move freely lah, okay, without any wire because of dia guna wireless system. Alright, okay. Lepas tu ada few of other brands yang you guys boleh tengok lah. Alright, okay. So far okay, ada soalan? Ada soalan tak? Okey sir. Okey, alhamdulillah. Okey sir. Alright. Okey. So kalau ada okey, so saya nak go for break, minta you guys go for break dulu. Apa dia? Right. Saya nak you guys go for break, tapi before you guys go for break, okey, saya tengok dekat dalam assignment lah. Bukan assignment lah, yang task saya bagi minggu lepas. Okey. Task apa tu? Yang lagu Happy Birthday song tu kan. Okay. So kita ada 29 orang. Okay, kita ada 29 orang. Ada 9 orang yang tak hantar. Okay. Afiq Azman, Anis Safia, Khalid, Hasif, Muhammad Aiman, Muhammad Alif Farhan, Nur Syafiqah, okay, Yash Alias, okay. So ada yang tak hantar, alright. So saya tak tahu reason kenapa tak hantar, alright. Hopefully ada explanation lah kenapa tak hantar. Saya rasa susah ke yang saya bagi minggu lepas tu untuk buat happy birthday? Tak kan? Bukan saya dah hantar ke? Sebab dia tulis sini masih lagi belum assign. Siapa tadi yang bercakap tadi tu? Siapa tadi? Belum assign. Siapa yang bercakap ni? Saya, Khalid. Khalid Asif Okey. Kejap Okey. Cuba tengok kat skrin. Tu nama awak, betul? Nampak Tapi tak? saya ada letak dalam Google Classroom minggu lepas. Awak letak Google Classroom, awak letak kat mana? Mana dendak? Sebab dekat atas ni tak ada nama awak. Tak. So dia tulis sini missing. Ya, sekejap, saya tengok nanti.
Okay, kalau ada tak apa, awak hantar balik je. Awak hantar je balik nanti. Kalau ada nanti awak hantar je balik. Yang lain-lain ni, saya nak tahu kenapa yang lain ni yang tak hantar ni. Betul, sir. Okey? Kenapa tak hantar yang lain ni? Ada masalah apa-apa ke? Tak faham ke apa? Ada masalah ke? Yang lain semua dah hand in. Ada yang missing tu lah. Okey. Boleh saya tahu Afiq Azman ada? Sekejap. Ada sir. Kenapa? Sebab sekarang saya kat Mas Sewa. Okey. Lepas tu? Saya buka apa ni, Google Meet ni guna telefon. Okey. Kan BandLab tu kan guna laptop. Okey. Pasport saya habis. Ketunggu lagi 2 minggu yang tu baru renew balik. Alright. Apa 2 minggu pun? Apa delete? Macam ni saya tak faham. Ini data. Pasport untuk Okey. buka ke laptop. Okey. Sekarang hotspot dah habis. Okey. So saya buka Google Meet ni guna phone je. Alright. Okey. So, ada solution lain tak untuk settlekan benda tu? Kalau saya bagi awak assignment lain, adakah awak akan beri alasan yang sama tak boleh buka hotspot untuk hantar? Tak. InsyaAllah tak. So jadi make sure nanti the next time tak ada isu benda berbangkit lah. Sebab saya rasa nanti ada juga kelas-kelas online dan juga exam online akan menyebabkan awak kena guna online. Kalau awak kata awak tak ada data ketika tu, saya tak tahu macam mana awak nak jawab exam nanti. Kalau saya guna BandLab guna telefon, record boleh tak sir? Dia tak akan sama experience kalau you guys guna yang PC punya version. Oh, I see. Alright. Saya rasa tak ada masalah kot awak nak guna tapi awak nak kena connect Okey? Okey? Alright. Okey, tak apa. Alright, okey. Nanti kalau dah ada buat balik betul hantar je balik, tak apa, tak ada masalah. Okay, baik sir. Alright. Ni Muhammad Aiman ada? Muhammad Aiman ada? Sir, Ya. Siapa tu? saya tengok memang ada dalam Google Classroom tu. Cuma hari tu saya tak tekan hantar. So tak hantar lah tu. Alright. Okey, tak apa. Dah hantar kan? Jadi pun baru saya tekan hantar tadi. Okey, alright. Thank you. Aiman ada? Tak apa. Muhammad Aiman ada? Muhammad Aiman ada? Tak tahu, saya tak tahu. Nama dia ni Muhammad Aiman je. Muhammad Aiman ada dalam kelas? Tak ada. Muhammad Alif Farhan? Saya sir. Ada. Boleh saya tahu kenapa tak hantar lagi? Saya dah buat dah. Lepas tu? Tak hantar je. Sebab data hotspot sama tak ada. Apa dia? Data hotspot tak ada. Data tak ada. Alright. Okay. So bila data awak nak ada? Saya punya hotspot member kot lagi pergi rumah member. Alright. Okay. Afiq Azman? Afiq Azman ada? Tadi saya tanya saya. Dah ada. Ada? Ada. So kenapa tak hantar Ada. Ada apa? Saya tanya saya tadi. Saya tanya Afiq Ah. yang Alif Farhan ni? Alif Farhan tak ada? Alifan. Ada Tadi dah cakap sir. Yang ni Afiq ni tadi juga Okey, Muhammad Aiman. Cakap tadi mula-mula. Okey, sorry. Muhammad Aiman ni tak ada kan? Muhammad Aiman tak ada. Yash alias. Yash alias nama dia. Ya sir, ada sir. Okey. Kenapa tak hantar? Aku rasa macam dah send tapi tak tahu kenapa sekejap saya tengok balik. Okey, tengok. Anis Safia mana Anis Safia? Anis Safia ada? Anis Safia datang? Mungkin tak tekan butang hantar kot. Apa dia? Apa dia tadi? Mungkin apa? Anis Safia ada? Anis Safia tak ada. Okey. Anis Safia tak ada. Syafiqah ada? Saya sir. Ya, boleh saya tahu kenapa tak hantar lagi? Nanti saya hantar sekali lagi sir sebab line saya lately ni dia tak berapa elok. Alright, okay.
Nur Syafiqah ni orang yang sama juga ke apa? Saya. Alright. Mereka. Okay. So yang mana boleh hantar tu make sure hantar tolong hantar. Bukan apa. So at least macam saya beritahu, saya nak tahu level awak dekat mana. Itu je, tak ada nothing much lah. Kalau boleh, kalau macam ada isu-isu berkaitan dengan apa tu, you guys punya internet dan sebagainya, you guys ada dekat Kuala Kangsar kan? Ke kat rumah? Saya dekat Kuala. Kat Kuala. Kalau kat Kuala, saya rasa Kuala. tak ada isu awak datang ke kampus gunakan wifi kampus untuk hantar kan. Sebab semua orang di-provide oleh free internet. Kampus dah bagi free internet, betul? Betul kan? Ke saya tak tahu. Kan? So saya rasa tak ada isu kot pasal yang tak ada data ke apa benda kan. Alright, okay. So tak apa, this one is okay. Saya bagi you guys lepas, I will let you go. Tapi for those yang boleh hantar, tolong hantar. The next incoming punya task kalau saya dia bagi, there's no more excuse yang kata internet tak ada. Sebab you are being provide with a great internet punya connection. You guys duduk kat masjid tu pun, pintu masjid tu pun dapat internet. Tak payah masuk bangunan. Alright, okay. So saya nak tengok macam mana you guys nak create, what kind of sort of reason you guys tak submit untuk the next coming punya task. Try to be creative sikit lah. Alright, okay, kita go for 10 minute break. Selepas tu nanti kita akan return balik dan kita sambung untuk mobile equipment pula. Alright, okay, boleh? Boleh. Alright. Boleh.
Alright. Okay. Okay, tadi kita tengok equipment untuk yang orang kata apa, a bigger setup lah, maksudnya yang besar kan. So sekarang ni kita nak tengok yang mobile equipment lah. Okay, sebab saya tahu sekarang ni banyak orang dah go for mobile. Okay, so a bit low budget. Okay, so macam mana kita nak tengok mobile equipment yang ada lah. So at least you guys tahu nanti the next time whenever you guys nak purchase any equipment for you guys punya audio production lah. Alright, okay. So juga sama juga macam dekat Zoom tadi, okay. Dia juga ada provide untuk yang mobile punya. So you guys boleh beli this kind of punya mobile punya microphone, okay, in which dia bagi you guys untuk iPhone. I'm not sure Android ada ke tak ada, tapi saya rasa ada untuk Android. Cuma you guys kena carilah, okay. So apa yang dia buat adalah dia akan provide you software, dalam masa yang sama dia provide you this hardware lah, equipment. So jadi instead of you guys beli tadi yang apa tu, yang microphone Omni microphone tu, you guys boleh beli yang ni lah. So lebih kecil dan lebih compact, senang you guys nak bawa ke mana-mana lah. You guys boleh menggunakan you guys punya iPhone to become of you guys punya recorder, sound recorder Okay, selain tu ada juga brand yang dikenali sebagai Comica. Okay, Comica ni pun quite famous juga. Okay, dia punya brand untuk mobile phone. Okay, you guys boleh tengok. Ini juga boleh connect dengan iPhone dan juga Android, as long kan you guys ada yang headphone jack tu. Tapi saya rasa nowadays dah tak ada dah telefon yang ada headphone jack, sebab sekarang semua dah go for wireless punya sistem. Okay, so that means kalau siapa nak guna yang telefon-telefon yang baru ni, you guys kena try to beli yang wireless punya setup lah, ataupun yang you guys try to beli yang terus cucuk kat you guys punya charging port tu. Android insya-Allah tak ada isu, sebab Android dia guna universal USB type C. Cuma for those yang using iPhone lah, sebab iPhone ni dia tak semua company yang nak keluarkan produk diorang untuk penggunaan mikrofon ni. So a bit less sikit lah untuk yang siapa menggunakan iOS lah. Okay, dan kalau ada pun, dan dia punya pricing a bit expensive lah. Tengok yang macam ni you guys nak gunakan. Kenapa saya tunjuk you guys mobile punya version? Sebab instead of you guys nak kena beli the whole equipment, you guys just beli simple microphone saja, dah boleh connect kat you guys punya phone, dan you guys boleh start buat you guys punya own sound recording, ataupun bila you guys buat video tu, you guys dapat a very good punya audio lah. Ramai orang yang bila saya tengok bila masuk buat audio, bila masuk buat video dia punya audio dia memang hancur. Kenapa? Sebab audio dia orang tak jaga betul-betul. That's why dalam bidang multimedia ni you guys kena belajar berkaitan dengan audio lah. Sebab audio dengan video ni dia saling berkait lah. Okay, dia tak ada point juga if like say you have a very good punya footage, tapi you guys punya sound hancur. Okay, so that's why kalau boleh make sure you guys punya audio punya ni orang kata apa, on the same par lah dengan you guys punya video. Alright, okay. So kita nak masuk sedikit tentang kita punya speaker. Alright, okay. So dalam kita punya, tadi kita tengok kita punya input. Okay, now kita nak tengok kita punya output pula. Okay, so output kita ni normally memang kita akan throw menggunakan speaker lah. Okay, so basically ramai orang tahu there was a lot of speaker yang memang ada dekat market sekarang ni, tapi kita akan tengok hanya few sahaja yang the most common dan yang biasa kegunaan orang dalam kita nak mendengar semula kita punya sound yang kita ada lah. Tak kisahlah music ke, kita punya voice ke dan sebagainya. Alright, okay. So dekat sini hanya ada 5 saja yang kita akan tengok. First kita akan tengok loudspeaker, lepas tu kita akan tengok subwoofer, lepas tu kita akan tengok ceiling punya speaker ataupun wall speaker, lepas tu kita akan tengok soundbar dan juga outdoor punya speaker. Apa perbezaan antara diorang ni lah, yang 5 speaker ni. Okey, loudspeaker ni adalah di mana satu jenis speaker yang kebiasaannya kita guna apabila kita nak mendengar muzik kita secara basic lah. Okay, yang di mana selalunya dia akan datang dalam bentuk standalone. Okay, standalone maksudnya dia either dia boleh berdiri
ataupun kita letak dia stand ke apa benda dan sebagainya, itu kita boleh letak dia sebagai loudspeaker. Alright, okay, itu memang biasa lah, very traditional punya speaker standard lah. Kalau kita tengok yang macam biasa kita tengok kat kedai-kedai yang jual speaker tu, ataupun you guys tengok kat kedai komputer, macam ni lah bentuk dia, loudspeaker. Okay, penghasilan dia dan penggunaan dia macam biasa standard, yang di mana kita gunakan dan kita cucuk dekat mana-mana kita punya device dan dia boleh keluarkan dia punya sound lah. Okay, compare to the last time punya speaker dengan yang the current new punya speaker ni, kebanyakannya the new speaker ni dia dah come dengan audio yang ada wireless transmission. Maksudnya kita boleh choose either kita nak pakai kabel untuk kita buat kita punya sound, ataupun kita juga boleh menggunakan Bluetooth part of untuk kita nak transmit kita punya sound daripada mobile phone ataupun kita punya tab dan sebagainya. Okay, so dia dah lain lah, tak macam dulu hanya wire saja. Sekarang dalam speaker tu dah ada sistem wireless, so kita boleh choose lah which one yang kita nak guna untuk kita punya sound system. Okay, yang kedua kita ada subwoofer. Okay, subwoofer ni adalah satu jenis speaker yang dihasilkan untuk produce a low frequency punya band dalam kita punya audio. Okay, so selalunya kalau awak dengar bunyi bass, okay, yang bunyi dup dup dup, okay, itu adalah low frequency punya sound lah. Low frequency punya sound tu selalunya akan terhasil apabila kita tengok movie, ataupun kita tengok kita punya sound dalam kita punya instrumen dan sebagainya, memang ada yang low bass punya, okay, very low. Dan function dia adalah untuk menghasilkan a very good combination with orang kata direct speaker dan juga a combination of kita punya yang normal frequency dan juga low frequency punya sound. Okay, so kalau perasan kalau kita pergi ke panggung wayang, awak akan biasakan dengarkan dia ada, kita menggunakan 7.1 speaker system, kita menggunakan 5.1 speaker system. So 5.1, 7.1 tu bermaksud kalau 7.1 adalah 7 biji speaker, 0.1 tu satu subwoofer. Kalau 5.1 5 speaker, 0.1 tu satu subwoofer. Itu kita panggil 7.1, 5.1. Maksudnya 5 speaker satu subwoofer ataupun 7 speaker satu subwoofer. Okay, subwoofer itulah yang menghasilkan a very good deep bass dalam kita punya sound. Pernah dengar kan? Kalau kita pergi kat wayang memang dia akan tulis speaker dekat wayang ni 7.1, speaker kat ni macam ni. Maksudnya dia ada 7 biji speaker. Kalau tengok 7 biji speaker boleh calculate lah. 1, 2 kat depan, 2 dekat tengah, 2 kat belakang, 1 speaker direct dan 1 subwoofer. Itu adalah yang memang selalu standard lah kalau kita buat lah, kita set up kita punya tu. Okay, dan ini adalah rupa bentuk subwoofer. Sound biasa takkan keluar daripada subwoofer. Sound biasa takkan keluar daripada subwoofer. Hanya low frequency noise sahaja yang akan keluar daripada subwoofer. Selalu macam kalau kita beli speaker besar-besar dan tu, dia akan bagilah satu subwoofer ni lah. Ini memang normally memang selalu datanglah dengan kita punya sound system jikalau kita beli speaker-speaker yang brand besar-besar tu lah. Alright, okay. Selalu macam ni dia idea macam ni, ataupun yang ada kotak macam ni. Okay, dia akan menghasilkan very low punya frequency, dia akan keluarkan kat situ lah. Itu yang sedap kita punya sound tu. Okay, next kita ada wall ataupun kita panggil shielding speaker. Shielding speaker ataupun wall speaker ni adalah di mana kita tampal kita punya speaker dekat dalam kita punya shielding, ataupun kita tampal kat kita punya dinding. Kalau macam dekat college ataupun dekat universiti, kalau pasang dekat atas dinding dekat shielding tu awak nampak ada speaker, itulah kita panggil sebagai shielding speaker. Okay, apa extra features ni kalau kita pasang shielding speaker ni? Okay, function shielding speaker ni adalah untuk supaya kita boleh minimizekan space dekat dalam kita punya area. Kata macam for example, instead of kita nak kena mount speaker tu dekat atas kita punya floor, so kita boleh mount dekat dalam shielding, kita boleh tampal dekat dalam dinding supaya dia nampak seamless. Okay, nampak cantik dan lagi senang, memudahkan, dia tak memakan ruang langsung lah. So you guys kena korek you guys punya dinding tu dan you guys boleh tampal dekat dalam tu lah. Itu adalah dia punya extra features dekat situ lah. Selalunya shielding speaker ni dia ada specification dia untuk you guys nak tahu. Bukan semua speaker boleh mount. Sebab you guys kena ingat proses untuk menanam speaker dekat dalam dinding ni, dia ada banyak dia punya
setup lah, bukan sekadar macam you korek dinding rumah you lepas tu you tanpa speaker cakap oh saya nak bagi space kurang. Tak, you guys kena letak sound isolation, maybe you guys kena letak a bit macam sponge kat dalam tu supaya you guys punya speaker tak bounce dengan batu-batu dekat dinding tu. Kena ingat dia ada reflection apabila kita tampal speaker kat dinding. Tak nak nanti bila you pasang speaker kat dinding, bila you play movie tiba-tiba you dengar dinding you bergegar. Okay, kita tak nak adakan punya things lah. So ada di mana, tapi dia punya best feature dia adalah supaya kita boleh save kita punya space area lah, dan nampak kita punya ruang tu lebih clean. Kalau macam for example, if let's say you guys pergi ke shopping mall, memang dia akan banyak pakai ceiling speaker ataupun wall speaker lah. Kalau siapa yang berada dekat Putrajaya, okay, kalau you guys berada dekat Putrajaya, you guys boleh tengok lah dekat bangunan-bangunan kerajaan banyaklah dia orang install this kind of wall ceiling speaker. Mana-mana tempat pun dah ada lah ceiling speaker dan juga wall punya speaker. Alright, okay. Okay, lepas tu kita ada soundbar. Ini yang memang menjadi trending lah nowadays. Soundbar dah tak ada dah orang ambil speaker-speaker yang macam ni, yang besar-besar ni dah tak ada dah. Okay, ramai kebanyakannya dah more on kepada soundbar. Okay, so kenapa soundbar ni mula-mula terjadi? The idea of soundbar adalah untuk make the speaker yang banyak-banyak tu jadi sekeping je, satu saja. Sebab orang tak nak kena pergi set up, tarik wire lah, pasang sana sini dan sebagainya. So apa this company sound ni buat adalah dia create satu bar of sound. Dalam tu ada number of speaker plus juga dengan subwoofer. So dia jual terus dalam tu all in kita boleh letak satu bar ni saja, simple letak, jadi tak payah nak tanam apa dan sebagainya lah. Okey, macam mana punca soundbar ni boleh terjadi adalah di mana apabila terjadinya TV yang dinipiskan. Okey, so you guys kena tahulah, apabila TV dinipiskan, okey, diorang hanya nipiskan TV, diorang tak boleh nipiskan speaker. Speaker memang tak boleh nipis sebab apa? Sebab speaker dia ada komponen-komponen dia untuk penghasilan bunyi. So dia akan ada front untuk dia punya throw out the sound, lepas tu dia ada punya wire system, lepas tu dia ada wire delete dia, lepas tu dia ada magnet dia, lepas tu dia ada dia punya board dia, lepas tu barulah wire yang dia akan gunakan untuk transmit electrical punya pulse tu keluar kepada dia punya kabel dalam tu, baru dia akan produce bunyi. So speaker dalam TV, kalau tengok TV lama-lama kan dia besar, dia gemuk ke belakang kan. That's why speaker TV lama tu memang boleh kata boom lah, sebab dia boleh letak what kind of speaker kat dalam tu. Tapi bila makin lama TV tu makin nipis, makin lama TV tu makin nipis, dia orang dah tak ada space untuk letakkan speaker. So apa dia orang buat? Dia orang terpaksa keluarkan speaker yang besar-besar tu, dia orang terpaksa letak a small speaker sahaja dekat dalam TV. That's why kalau perasan kalau TV yang nipis-nipis ni, dia punya sound system dia tak berapa bagus. Okay, memang sangat tak berapa bagus. That's why datangnya soundbar ni untuk menggantikan speaker-speaker yang ada dekat TV lah. Kalau perasan lah, selalunya kalau kita pergi kedai, bila kita beli TV memang akan dia orang bagi offer lah. Beli TV ni akan dapat offer 50% untuk beli soundbar ke, ataupun dia akan bagi tahu soundbar macam ni ke dan sebagainya. Okay, siapa yang ada TV LCD dekat rumah tu, memang normally kalau kita dengar direct daripada TV tu, memang sound dia tak berapa kuat lah. Dan kita di-encourage untuk membeli soundbar ataupun speaker extra bagi membantu untuk kita mendengar. Kena ingat bila TV tu nipis, dia tak boleh letak front mount punya speaker. Jadi speaker kita tak akan go through ke depan. Dia akan cuba letak speaker kita tu akan mount ke bawah. Bila kita mount ke bawah, sound tu dia akan travel macam ni, dia akan baru. Maksudnya dia dah distribute sound tu by orang kata bouncing dengan apa yang ada kat situ. Jadi kita tak dengar clearly apa sound tu daripada bawah, barulah dia distribute macam tu. So the best way adalah kita menggunakan soundbar, sebab soundbar kita akan letak melintang macam ni, dia akan terus front fire. Bila front fire, baru kita akan dengar clearly apa yang dicakap dekat dalam TV itulah. Okay, so because of the TV right now dah ada, macam saya bagi tahu tadi, TV pun dah ada Bluetooth dan sebagainya. So tak perlu wire apa benda, just letak soundbar dekat atas depan rak TV ke ataupun mana-mana. You guys boleh connectkan dengan TV dengan you guys
guys punya soundbar, dan automatically dia akan terus keluar you guys punya sound tanpa menggunakan wire. So macam inilah rupanya soundbar. Dan soundbar selalunya dia ada jual sekeping yang bar tu saja, dan ataupun dia akan datang dengan yang kita panggil sebagai subwoofer. Okey, ada juga subwoofer yang diinstal dalam soundbar, tapi subwoofer yang diinstal dalam soundbar tidaklah berapa sedap bunyi dia berbanding dengan stand alone subwoofer. Okey, so kalau nak tahu bunyi dia nampak tu dalam ni, ini adalah dia punya gambaran dalaman dia macam mana dia orang punya speaker tu lah. So dia ada multiple speaker kat dalam tu untuk produce benda tu, untuk throw out the sound, supaya kita akan dapat clear dengan lebih kita dapat dengar dengan lebih clear lah sound yang diproduce oleh kita punya audio input kita tadi. Kata for example dengan movie ke dan sebagainya. Okay, so macam for example dekat rumah saya memang ada satu soundbar. Bila saya compare antara TV dengan soundbar, memang soundbar tu a bit better lah compare dengan TV. Sebab ingat TV kita LCD tu dia fire down. Okay, yang ni dia fire forward. Bila dia fire forward, kita akan dengar lebih clear kita punya sound dan sebagainya. Alright, okay. Alright, okay. The last speaker adalah outdoor speaker, yang di mana speaker ni adalah di mana diletak di luar daripada kawasan indoor. Okay, function dia letak luar di kawasan indoor, maybe berkemungkinan untuk bagi orang dengar. Macam for example outdoor speaker ni, macam bila kita pergi konsert, awak nampak ada speaker-speaker dekat luar tu, itu kita panggil outdoor speaker. Okay, dan outdoor speaker ni dia punya features dia adalah dia selalunya akan jadi kalis weather dan juga kalis debu habuk dan sebagainya lah. Okay, so speaker-speaker yang dia letak dekat luar tu lah, dia memang akan kalis hujan dan sebagainya. Okay, kalau tengok macam kat konsert-konsert dan sebagainya, ada speaker-speaker besar tu, walaupun hujan ke tak hujan, dia orang teruskan juga konsert tu. So apa, kebanyakannya equipment dia orang ni kebanyakannya memang kalis weather lah, kiranya weatherproof. Okay, kalau awak tengok siapa yang duduk dekat dengan area Putrajaya, jikalau you guys pergi ke ni, kalau you guys pergi ke mahkamah besar tu, okey, istana kehakiman tu, okey, kalau you guys pergi ke istana kehakiman tu kan, ke istana kehakiman tu kan dia berhadapan dengan ada satu bangunan, lepas tu dia ada satu walking path terus ke Masjid Sultan Mizan tu. Ada sini orang Putrajaya? Ada orang Putrajaya kat sini? Tak ada? Ada kan? Okey, tahu kan yang istana kehakiman tu kan? Istana kehakiman tu, yang tempat mahkamah tu, lepas tu depan tu ada satu bangunan government, lepas tu dia ada satu gerbang besar. Daripada istana tu turun, boleh terus jalan terus sampai kat Sultan Mizan tu lah. Okey, dekat yang bangunan depan istana kehakiman tu kan ada macam rumput-rumput taman yang orang boleh duduk kan. Okey, kalau you guys pergi ke situ, kalau you guys ada peluang pergi situ, cuba you datang pada waktu petang dan waktu pagi, you guys boleh dengar ada bunyi burung, bunyi monyet, bunyi binatang. Kenapa? Sebab apa? Dia orang dah install speaker tu dekat luar supaya dia nak buat bila orang berada kat sana, orang tak terasa lah macam berada dekat dalam bangunan. Orang terasa macam kita ni masih lagi berada dekat dalam nature. Okay, so akan keluarkan bunyi-bunyi binatang-binatang, bunyi-bunyi cengkerik-cengkerik dan sebagainya. You guys akan rasa calm lah duduk situ. You guys akan dengar bunyi air sungai mengalir. So benda tu, speaker tu dia letak dekat luar supaya orang yang duduk luar ni boleh mendengar that kind of punya sound. Okay, dan ada juga speaker-speaker luar yang ada dekat kita ni, macam for example speaker masjid. Okay, speaker yang orang azan tu, itu ada jugalah dikonsider sebagai outdoor speaker. Dan sekarang ni ada juga personal outdoor speaker. Tak silap saya ada satu, Beat by Dre tu, dia ada keluarkan satu pill. Dia panggil speaker tu pill lah, pill shapes. Okay, pill shape tu sekarang ni dia boleh consider sebagai outdoor. Sebab apa? Dia adalah waterproof betul. You guys boleh campak masuk dalam swimming pool. Memang takkan orang kata apa, takkan rosak lah speaker tu. Sekarang ni speaker kebanyakannya you guys dah boleh bawa pergi keluar lah. Masa for example if let's say you guys go camping ke dan sebagainya masa hutan, you guys boleh bawa, dan itu boleh dikonsider sebagai outdoor speaker. Function dia adalah dia waterproof dan juga weatherproof. Kalau kena hujan tak ada masalah, kalau kena apa-apa pun takkan ada masalah. Itu kita consider sebagai outdoor speaker. Alright, so macam inilah dia punya outdoor speaker tu. Alright, okay, untuk pengetahuan you guys. So end of the chapter.
Okay. So kita recap yang bahagian yang speaker ni. So ada 5 jenis speaker. Kita ada loudspeaker yang biasa letak kat rumah, yang ada stand dan sebagainya, ataupun kita letak dekat atas kita punya rak, okey, untuk menguatkan kita punya suara. Dan kita ada subwoofer untuk membantu kita naikkan kita punya low bass ataupun kita punya low frequency dekat dalam kita punya sound. Lepas tu kita ada wall ataupun shielding punya speaker untuk kita mount dalam shielding supaya kita boleh jimat kita punya space. Lepas tu kita ada soundbar untuk membantu minimizekan kita punya space dekat dalam rumah dan minimalistkan kita punya speaker system. Dan last sekali kita ada outdoor speaker yang mana kita boleh install dan dia adalah weatherproof dan juga waterproof secara overall. Alright, okay. So today kita dah cover 2 jenis bahagian, iaitu kita punya input dan juga kita punya output. Input kita adalah mikrofon, 4 jenis mikrofon, dan juga kita punya output 5 jenis speaker yang kita dah go through dalam kita punya sound system. Alright, okay. So far ada soalan tentang kita punya audio equipment? Sir. Ya. Mungkin saya ada 2 soalan Ya. yang mungkin saya nak tanya. Okey, yang first tu pasal yang outdoor speaker tu. Okey. Lain contoh daripada yang macam kat Putrajaya tu. Okey. Dia contoh yang macam yang kenduri kahwin tu yang pakai speaker tu boleh kira outdoor juga ke ataupun apa? Okey, yang kenduri kahwin tu dia boleh consider sebagai outdoor. Okey, sebab dia letak untuk kedengaran kat luar lah. Okey, bila kita bercerita sebagai outdoor speaker ni, kena tengok features apa pada outdoor speaker tu. Kalau macam for example, kalau saya ada speaker kat rumah, saya letak kat luar, saya boleh consider tu sebagai outdoor speaker. Tapi main features outdoor speaker dia mesti weatherproof. Maksudnya dia tidak kata apa, tak rosak lah kalau kena hujan ke ataupun kena habuk ke dan sebagainya. Okay. So dia punya main features untuk menjadi outdoor speaker ni dia mesti weatherproof. Maksudnya boleh kena air, boleh kena hujan, boleh kena tanah-tanah ke benda, memang tak akan rosak. Itu boleh consider sebagai outdoor speaker. Kalau macam for example speaker kenduri kahwin tu memang outdoor speaker yang memang tahan hujan, tak ada masalah, itu boleh consider sebagai outdoor speaker. Kalau dia macam sekadar dia letak dekat bawah porch rumah bagi orang dengar kuat-kuat, itu belum lagi consider sebagai outdoor speaker. Dan selalunya outdoor speaker ni dia memang kuat dia memang kuat. Dia bukan macam untuk kita dengar secara persendirian, tapi boleh cover up untuk semua orang yang lain lah. Maksudnya kira macam for example, kalau awak 3 kemah, sampai kemah ketiga tu boleh dengar lagi sound tu walaupun kita pasang slow dan sebagainya. Alright, okay? Okay, faham. Okay. Lepas tu soalan kedua pula, yang pasal apa yang speaker nombor 2 tu, subwoofer kan? Subwoofer. Kan saya ada kata subwoofer punya macam functional dia kan macam dia more pada like bass or something. Contoh macam kat dalam cinema kan. Okay. Dia macam mana nak explain macam saya tahu kan yang Dolby Atmos punya yang tu kan. Dia sama same concept ke ataupun macam mana? Okay, Dolby Atmos adalah dia punya sound surround yang dipakai. Awak kena faham Dolby Atmos ni adalah sound surround yang dia pakai. Okey, kita ada Dolby Atmos. Lepas tu kita ada digital satu tu Dolby Atmos, satu lagi tu THX. Dia ada 2 Satu Dolby Atmos, satu lagi THX. So dua-dua company ni menghasilkan sound system untuk kita playback balik kita punya sound. Okey, katalah macam for example, kita ambil satu example cerita Transformers. Cerita Transformers menggunakan sound system 7.1. Dia bagi tahu, okey, sound system Transformers yang untuk ni dia gunakan 7.1 system. Itu dia bagi tahulah 7.1 system. Okey, sekarang ni company ni dia bagi tahu, okey, kita boleh create 7.1 system tapi based on pada kita punya creation. Jadi sound yang awak dengar tu adalah 7.1 yang keluar daripada speaker daripada sistem THX ataupun Dolby Atmos. Itu adalah sistem speaker. Dia bukan jenis speaker macam tak ada, awak takkan jumpa dekat panggung wayang, ini dikeluarkan oleh Yamaha, ini dikeluarkan oleh Panasonic, ini dikeluarkan oleh Pioneer. Memang tak ada. Hanya Dolby Atmos dan juga THX saja yang akan keluar untuk yang kira untuk 7.1 ataupun 5.1 punya sistem speaker ni. Normally lah kalau untuk panggung wayang memang kebanyakannya THX dengan Dolby Atmos yang pegang. Tak ada company lain yang pegang untuk dia orang punya panggung wayang punya sistem. Beza kan? Beza maksudnya? Dolby dengan
THX dengan Dolby kan dia beza ke? Dia depends. Dia Dari depends. segi teknikal. Sebab dia macam mana sebab saya tak pernah pergi ke panggung wayang yang mempunyai dua sistem. Sebab tak silap saya dekat Malaysia ni kebanyakannya Dolby Atmos. Yang THX ni tak semua panggung wayang ada THX. Tapi kalau you guys boleh dengar yang THX ni, sebab saya ada juga headphone yang ada pakai THX punya sistem. Kalau ikutkan THX punya sistem ni, dia lebih precise in terms of dia punya bass, lowering bass dia. Sebab bila kita beli headphone, macam saya beli headphone saya, so dalam headphone tu kalau boleh tengok lah, headphone yang ada THX certified tak silap saya, yang headphone yang ada THX certified tu adalah Razer. Saya lupa Razer apa. Sebab saya bukan beli brand Razer, saya beli brand Siren. SteelSeries. Saya beli SteelSeries. Okey, saya pakai SteelSeries punya headphone. So saya tak beli Razer. Tapi Razer tu ada satu, dia punya headphone tu memang dapat certified THX. Harga headphone dia saja tak silap saya cecah 1,500 untuk satu headphone tu. Sony pun tak silap saya dapat THX punya certified. You guys kena tengok. So dan bila saya try yang THX punya certified tu, saya tak boleh nak compare antara THX dengan Dolby Atmos punya sistem. Sebab saya tak tengok dua sistem yang sama. Kalau macam for example saya ada satu headphone yang ada Dolby Atmos dan satu sistem yang ada THX, berkemungkinan saya boleh bezakan di kedua-dua sound tu. Tapi you guys boleh try out lah kalau you guys ada peluang. Sekejap saya tunjuk sekejap lagi ada soalan? Sementara saya tengah mencari ni, ada soalan lain tak? Setakat ni tak ada lagi. Yang lain ada soalan? Tak ada saya. Tak ada. Faham. Boleh Okey, jap. Okey. Jap saya share. Nanti you guys boleh tengoklah. Okey, ini adalah headphone daripada Razer, Razer Opus. Keluar ni pula. Ada Razer Opus. So kalau tengok kat sini dia dah tulis siap-siap wireless dengan THX certified punya headphone. Maksudnya the quality yang dia bagi tu memang setanding lah dengan panggung wayang punya standard lah untuk ni THX ni. THX standard. So kalau you guys beli headphone ni, you guys akan dapat a very good sound system lah. Dan dia punya price tak saya 1,000 lebih ni. Dia punya price ni. Yang ni 199,200 ni, so you times by 4 lah. Times by 4, so dalam around 800 something ke 1,000 tak silap saya. Saya rasa Malaysia punya ni adalah 1,000. Sekejap saya tengok ada tak Razer Malaysia. Razer Malaysia. Ada tak? Itu saya ada tengok Razer punya price ni. Okey, ada juga yang headphone lain lah yang ada that kind of punya, orang kata apa, THX punya. Tapi memang betul lah, selalunya kalau THX ni dia memang harga dia memang mahal sikit lah berbanding dengan yang lain. Sekejap saya tengok ini. Kita tengok ada tak headphone all products, audio. Oh, tak ada. Opus tak ada. So Opus tak ada. Right. Sekejap
kita tengok Razer Opus. Ni bukan Opus X tau. Dia Opus. Razer Opus. Okey, nampak ni. Dia punya pricing asal dia 1171. Now maybe ada offer kot sebab iPhone ni pun dah lama sebenarnya. Okey. So 500 lebih. Alright. Okey. Yang ni memang saya ada THX, nampak betul lah. Nampak dia ada THX certified. So memang kalau you guys dapat THX punya certified tu, memang you guys dapat a very good quality punya audio lah. Experience dia macam mana. You guys should listen lah. You guys kalau macam for example yang mana kaki-kaki download movie tu, okay, cuba you guys download movie. Jangan download yang sekadar untuk tengok. Cuba you guys download movie yang betul-betul movie yang memang kalau dia kata 4K dia selalu dia akan keluar 4K. Lepas tu dia akan bagi tahu dia punya sound quality dia apa-apa. Cuba you guys download 4K mana-mana movie yang ada tulis 7.1 speaker system apa segala makna ni tu lah. You guys dengar tu, cuba you guys pakai headphone. Lepas tu headphone you guys, cuba you guys cari yang ada surround system. You guys akan dengar a very different punya sound system berbanding you guys dengar dengan dua speaker yang ada kat laptop you. Memang lain. Memang sangat-sangat lain. You guys akan rasa dia punya whole experience lah. Kalau macam for example, kalau macam siapa yang ada headphone sekarang ni, I'm not sure what kind of headphone, tapi yang headphone yang saya beli tu, Razer yang saya beli tu adalah dia ada satu software yang bila saya beli headphone tu, saya boleh install dalam saya punya PC. Dia create satu surround system dan saya boleh pilih what kind of surround system saya nak lah. So jadi apa yang dia buat adalah dia software tu dia akan collaborate dengan sistem PC saya tu untuk make sure the sound yang akan deliver kepada saya punya headphone tu telah disurroundkan oleh software tu. Jadi kalau kata macam for example saya ada download movie dan saya tengok movie dan movie saya tu hanya 2.1 punya sistem ataupun left and right ataupun stereo, apa dia akan buat jika kalau saya set upkan kepada 7.1 sistem, dia akan keluarkan balik, dia akan bagi 7.1 sistem. Macam saya beli hari tu yang ni saya beli Steel Series. Okey, saya beli yang this one. Okey, saya beli yang ni Steel Series ni. Okey, Steel Series ni dia ada a lot of dia punya orang kata model lah. So you guys boleh tengok, saya tak beli yang wireless, saya beli wired punya. Saya punya Steel Series yang 5 ni. Okey, kalau tengok yang Steel Series 5 ni dia ada bagi DTS. Okey, kalau tengok dia ada di DTS punya surround system. Award winning ni DTS ni, dia bagi DTS punya sini. Okey, DTS punya headphone ni. Okey, so bila saya dengar, saya akan dengar seperti macam belakang saya ni pun ada speaker. Dia kalau macam ada kereta lalu daripada belakang lalu dengar macam ni, dengar sebelah sini, macam tu. Dia ada dia punya surround system based on pada software yang dia bagi untuk kita install. Memang ada 7.1 punya surround system lah yang kita boleh dengar menggunakan headphone ni. Okay, alright, okay. Lagi ada soalan berkaitan dengan mikrofon dan speaker? Tak ada dah. Tak ada Lain semua okey? Sir, Ya. tadi klip mikrofon Okey. kan, contoh penggunaan dia untuk ni kan, untuk filler paksi ke ataupun apa lagi tadi tu? Okey, untuk kalau kita nak buat TV show tu. Okey, kalau kita nak buat tu, okey. Kalau macam dekat masjid ke surau ke, Okey. kalau imam dia nak baca surah ke apa, dia boleh pakai klip mikrofon tu kan? Boleh, tak ada masalah. Ingat function mikrofon yang clip mic tu sebab apa? Dia adalah wireless. Dia ada wireless dan dia kecil. So bila kecil, kita hanya klipkan pada kita punya baju. So bila kita klipkan pada baju, kita punya tangan kita freely untuk buat apa-apa saja. Itu dia punya features of clip mic because of dia mikrofon yang kecil. Kalau mikrofon besar, kita nak cakap, kita kena pegang.
Cardiot kita kena pegang. Boom mic pun kalau cakap kita kena pegang. Tapi because of the clip mic dia kecil, kita just clip je. Dan dia tak akan jatuh, dia akan stay kat sini saja. So jadi imam boleh lah. Nak baca kutubah boleh, nak semayang boleh, nak buat ceramah boleh, boleh gerakkan tangan ke macam tu, memang tak akan ada benda mengganggu. Itu function sebenarnya clip mic. Supaya kita sebagai pengguna boleh bergerak freely tanpa ada apa-apa yang menghalang kita pada ketika dat situasi tu. Okay? Okay, thank you sir. Alright. Lain ada soalan? Ada soalan tak? Okay, clear eh? Alright, okay. So kalau ada soalan nanti apa-apa boleh tanya dengan saya dalam grup ke benda, insya-Allah saya akan cuba jawab soalan awak. Okay, so before kita left, saya nak tanya because of semalam kita dah cancel kelas. Okay, saya nak tanya bilakah kita boleh buat kelas ganti, sebab semalam saya ada mention untuk kelas ganti kita by Friday, by esok 3 ke 5 tu awak tak free, betul? Ada yang ada kelas kan? Okay, ada yang ada kelas? Ada. Okay. So malam esok sepatutnya saya nak buat, tapi malam esok saya ada program dekat USAS. So jadi saya tak boleh nak buat kelas sebab saya punya event besok, program tu sampai pukul 11 malam daripada pukul 8. So memang saya tak boleh buat kelas ganti. So by logiknya Monday, hari Isnin malam boleh tak kita buat kelas ganti? Boleh? Boleh tak? Semua setuju? Boleh Isnin malam? Boleh. Okey, so kalau Isnin malam boleh buat kelas ganti, saya tulis siap-siap dekat dalam kita punya grup supaya tak Pukul apa sir? kita bermula pukul 9, 11 boleh? InsyaAllah. Kelas ganti Boleh sir. Isnin. Berapa bulan? Isnin berapa bulan? Isnin adalah 28 betul 28 Mac 2022 9 sampai 11 malam. Okey, saya dah post kat dalam grup. So itu kelas ganti hari Isnin nanti untuk ganti kita punya kelas lab. Okey, kelas band lab. Okey. So nanti kita akan buat kelas ganti malam, sebab kalau malam tu kalau kita buat lab tu tak adalah terasa sangat dia punya mengantuk dia. Alright? Okey? Boleh Boleh Alright. sir. Okey, so kalau tak ada apa-apa, Boleh, sir. kalau tak ada apa, saya rasa itu saja. Kita sudahi kelas kita dengan surah Al-As. Okay, thank you guys. Assalamualaikum. Welcome. Waalaikumsalam. Thank you, Assalamualaikum. sir.